Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Hadirin hadirat muslimin dan muslimat sekalian, pertama-tamanya marilah kita sama-sama merafakkan, memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan dengan izin Allah pada malam yang barakah, waktu yang penuh dengan rahmat dan keberkatan ini dapat kita sama-sama berada dalam rumah Allah. Rumah yang penuh dengan kemuliaan. Rumah yang disebut sebagai masjid, ataupun bagi kita orang Melayu ni pelbagai istilah yang disebut sebagai surau, ada yang kata madrasah, ada yang kata musalla. Apa saja istilah yang kita berikan, masjid adalah tempat kita bersujud di hadapan Allah. Masjid adalah tempat yang paling mulia, tempat di mana Allah Ta'ala menurunkan rahmat. Ketika Rasulullah SAW berhijrah dari Mekah ke Madinah, antara perkara yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW sesampai baginda di Al-Madinah Al-Munawwarah dalam peristiwa hijrah, perkara yang pertama yang dilakukan oleh Nabi SAW ialah membina masjid. Rasulullah SAW diperintah oleh Allah, perintah wajib, berpindah dari Mekah ke Madinah, tempat yang begitu jauh, tempat yang terpaksa dilalui oleh baginda SAW bersama sahabat baginda Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, terpaksa menghadapi pelbagai rintangan, dugaan sepanjang perjalanan baginda berhijrah. Apabila Rasulullah SAW tiba di Al-Madinah Al-Munawwarah, projek yang pertama, perkara yang pertama yang diasaskan, yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW ialah masjid. Masjid. Nabi tak fikir di mana yang Nabi nak bermalam di situ. Nabi tak fikir lagi nak duduk di mana, nak menginap di mana, nak makan di mana. Tuan-tuan sekalian, Rasulullah SAW tak fikirkan benda-benda yang saya sebutkan tadi. Tetapi apa yang dilakukan oleh Nabi SAW, setiba Nabi SAW di bumi Al-Madinah Al-Munawwarah, perkara yang mula-mula dilaksanakan oleh baginda SAW ialah membina masjid, selain daripada mempersatukan ataupun disebut sebagai al-mu'akhat bainal muhajirina wal ansar, mempersaudarakan di antara golongan muhajirin dan ansar. Dan ada beberapa lagi yang dilakukan oleh baginda SAW setiba Nabi di Al-Madinah Al-Munawwarah. Apa yang penting ketika Nabi sampai di Madinah, seperti mana yang saya sebutkan tadi,
Perkara yang pertama disebut, yang dibuat oleh Nabi, yang dilaksanakan oleh Nabi SAW ialah membina masjid. Menunjukkan masjidnya adalah perkara yang amat penting dalam kehidupan manusia. Sehingga kan pelbagai kelebihan-kelebihan, fadilat, banyak kelebihan fadilat. Sama ada mereka yang membina masjid, mereka yang beriktikaf di masjid, mereka yang menuju ke masjid, semuanya mendapat kelebihan. Dan dijanjikan oleh Allah dan dijanjikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang duduk di masjid, yang duduk, apatah lagi duduk mendengar kuliah-kuliah seperti yang kita lakukan pada malam ini. Duduk di masjid, dikira pahala. Apatah lagi kita duduk niat untuk beriktikaf, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan inilah bekal yang kita akan bawa di akhirat nanti. Segala apa yang kita kumpulkan, yang kita usahakan di atas dunia ni, semua kita akan tinggalkan. Anak kita akan tinggalkan, isteri kita akan tinggalkan, kebun, sawah padi, bandang dan sebagainya, semua kita akan tinggalkan. Yang kita akan bawa di hadapan Allah ialah amal yang salih. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang bernyawa itu, kata Allah, pasti akan merasai mati. Semua manusia, baik yang salih, yang tak salih, sama ada yang baik, yang tak baik, yang derhaka, yang taat, lelaki, perempuan, tua, muda, semuanya akan kembali pada Allah Ta'ala dan akan merasa kesakitan kematian. Sehingga Rasulullah SAW ketika Nabi nak wafat, Nabi merasa akan kesakitan kematian. Sebagaimana diriwayatkan dalam hadis-hadis yang menceritakan bagaimana Rasulullah SAW ketika Nabi wafat, sebelum Nabi SAW wafat, Nabi SAW menyebut, ya wa ra'sah, ala inna lil mauti la sakarat. Ya wa ra'sab, ala inna lil mauti la sakarat. Ya wa ra'sab, alangkah sakitnya, Nabi kata, peningnya. Sehingga Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, satu-satunya anak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hidup, kerana anak Nabi yang lain semua telah meninggal dunia. Ruqayyah, Ummi Kalsum, Zainab, Ibrahim, Qasim, semuanya telah meninggal dunia. Yang tinggalnya hanyalah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Apabila Nabi SAW hampir nak meninggal dunia, nak wafat, Nabi SAW menyebut, ya wa ra'sah, alangkah sakitnya, sakit kepala gitu, ya wa ra'sah, alangkah beratnya kepalaku, kata Nabi. Ya wa ra'sah, ala inna lil mauti la sakarat, sesungguhnya saat-saat kematian itu, kata Nabi, la sakarat, adalah saat-saat yang memabukkan, yang kita sebut sebagai sakaratul maut. Tuan-tuan sekalian, itu Rasulullah, semulia-mulia makhluk, manusia yang dipuji oleh seluruh makhluk di langit dan di bumi. Ketika Rasulullah SAW nak meninggal dunia, nak wafat, Rasulullah SAW menyatakan, ya wa ra'sah, ala inna lil mauti la sakarat. Tuan-tuan sekalian, inilah yang disebut oleh Allah, yang dinyatakan oleh Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang mati, setiap yang hidup itu akan merasai mati.
Semua kita akan mati, tuan-tuan sekalian. Yang bercakap ni pun akan mati, tuan-tuan sekalian. Yang mendengar pun sama. Setiap yang hidup akan mati. Sebab itulah apabila diturunkan ayat kullu nafsin dha'iqatul maut, mengikut riwayat, malaikat apabila mendengar ayat tersebut diturunkan bahawa setiap yang hidup itu akan merasai mati, lalu malaikat mengatakan, kalau begitu manusia akan mati, kami para malaikat akan hidup. Bagi malaikat, manusia saja mati, tetapi bagi congak malaikat, mereka akan hidup. Lalu Allah Ta'ala menyebut, kullu man 'alaiha fan, setiap yang bernyawa itu pasti akan musnah. Tak kira manusia. Kalau tadi kullu nafsin dha'iqatul maut lebih merujuk kepada manusia, kepada Bani Adam yang menjadi khalifah di atas muka bumi. Tetapi apabila Allah Ta'ala menurunkan kullu man 'alaiha fan, setiap yang bernyawa, tak kiralah yang bernama manusia, tak kiralah yang bernama malaikat, tak kiralah yang bernama binatang, haiwan, semuanya akan musnah. Fan, semuanya akan musnah. Sebab itulah orang yang nama Pan ni dia akan musnah, insya-Allah. Mesti panjang pula orang panggil. Fan orang panggil. Tu kullu man 'alaiha fan, setiap yang hidup, yang bernyawa tu, kata Allah Ta'ala, fan, semuanya akan musnah, binasa. Wa yabqa wajhu rabbuka dzul jalali wal ikram, yang kekal, yang baqa hanya Allah Ta'ala saja. Sebab itulah bila Allah Ta'ala menghancurkan bumi, setelah dihancurkan bumi, seluruh makhluk dimatikan. Manusia mati, malaikat yang taat pada Allah Ta'ala, la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sifat malaikat yang dinyatakan oleh Allah di dalam Al-Quran, la ya'sunallaha ma amaruhum, mereka tidak sekali-kali engkar kepada perintah Allah. La ya'sunallah, mereka tidak pernah melakukan maksiat. Itu malaikat. Bila Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam AS, ketika Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku nak jadikan di atas muka bumi ini seorang khalifah, manusia yang akan mentadbir muka bumi ini. Bila Allah Ta'ala menyatakan kepada para malaikat bahawa dia nak menjadikan manusia sebagai khalifah di atas muka bumi, lalu malaikat berkata kepada Allah, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dan ingatlah ketika Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku nak jadikan di atas muka bumi ini manusia yang akan mentadbir muka bumi. Tuan-tuan sekalian, apabila malaikat mendengar firman Allah, maka malaikat berkata kepada Allah, qalu ataj'alu fiha, lalu mereka berkata, adakah engkau nak menjadikan orang, yakni manusia yang perangainya may yufsidu fiha, suka melakukan kerosakan. Seolah-olah malaikat tahu ni perangai manusia, orang panggil. Dan itulah yang kita lihat sekarang ni. Suka melakukan kerosakan, kemusnahan muka bumi, berperang. Kemudian wayasfikud dima, dan mereka suka menumpahkan darah. Ni yang kita lihat, tuan-tuan sekalian, di depan kita. Perang dunia pertama, perang dunia kedua, berapa juta, tuan-tuan sekalian, manusia mati pada peperangan dunia pertama, peperangan dunia kedua. Tuan-tuan sekalian, sekarang yang berlaku di Palestin, tuan-tuan sekalian. Kita duduk, tuan-tuan sekalian, duduk dalam surau, ada aircon, tuan-tuan sekalian.
Kawan-kawan kita, saudara-saudara kita di Palestin, tuan-tuan sekalian, yang kata aircon, kipas pun tidak orang panggil. Bergelap, tuan-tuan sekalian. Berlantaikan tanah, berbumbungkan langit. Ini yang berlaku kepada saudara-saudara kita di Palestin, tuan-tuan sekalian. Terpaksa berkorban, terpaksa bertabahiyah demi agama Allah, mempertahankan bumi Palestin, mempertahankan apatah lagi di dalamnya terdapat Masjidil Aqsa allazi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tuan-tuan sekalian, malaikat berkata kepada Allah, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha, adakah engkau nak menjadikan, wahai Allah, manusia yang suka melakukan kerosakan di atas muka bumi, wa yasfikud dima, serta menumpahkan darah, wa nahnu nusabbihu, dan kami pada malaikat senantiasa bertasbih kepadamu ya Allah. Tuh, wa nahnu nusabbihu, bagi anak-anak kita yang belajar bahasa Arab, dia tahulah penggunaan bahasa Arab. Wa nahnu, kami, nusabbihu, kami sentiasa bertasbih kepadamu ya Allah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, kami sentiasa bertasbih dan sentiasa mensucikanmu ya Allah. Ini para malaikat, dia tak pernah melakukan maksiat kepada Allah, tidak pernah derhaka walaupun sekali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pesen derhaka ni siapa? Kita manusia. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kullu bani Adam khata'una wa khairu khata'ina at-tawwabuna. Setiap daripada anak Adam melakukan maksiat, melakukan kesalahan. Mungkin kesalahan kecil, mungkin kesalahan yang besar, mungkin dosa yang kecil, mungkin dosa yang besar, mungkin kesalahan yang tidak kita sengajakan, mungkin kesalahan yang kita buat secara terang-terangan ataupun tersembunyi. Ini manusia, tuan-tuan sekalian. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita yang berdosa ni, bila lakukan perkara maksiat, bila buat benda dosa, tak kiralah kecil ke besar ke, segeralah bertaubat pada Allah Ta'ala, beristighfar pada Allah Ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang nasuha. Rasulullah SAW menyatakan, kullu bani Adam khata'una, setiap daripada anak Adam, manusia itu tidak lekang daripada melakukan dosa. Wa khairu khata'ina, dan sebaik-baik orang yang melakukan dosa itu at-tawwabuna, mereka yang bertaubat kepada Allah. Orang yang paling baik di sisi Allah, mereka yang melakukan dosa ialah mereka yang bertaubat, beristighfar pada Allah Ta'ala. Perkataan taubat diambil daripada perkataan taba, yatubu, tub, taubah. Taba, yatubu, tub, taubah. Kena belajar juga bahasa Arab ni. Apatah lagi kita orang Johor, kan? Orang Johor ni ada darjah khas orang panggil. Saya duduk Melaka, tapi hari ni saya pakai baju Teluk Belanga. Tu, nak meraihkan orang Johor. Saya pun orang Tangkap, bukan orang Melaka benar pun. Asal orang Tangkap orang panggil. Tuan-tuan sekalian, perkataan taubah diambil daripada perkataan taba, yatubu, taubah. Taubatun. Taba ay bimakna raja'a yarji'. Raja'a maknanya kembali. Ibarat orang yang melakukan dosa, yang tuan sekalian, dia berada dalam keadaan sesat orang panggil. Tu, gambaran orang yang melakukan dosa ni seolah-olah sepertilah orang yang sesat jalan. Nak pergi ke Kuala Lumpur tapi pergi arah selatan orang panggil, tak sampailah Kuala Lumpur. Tahu-tahu sampai Kampung Majdi orang panggil.
Ingatkan kampung baru. Rupa-rupa bila tanya ni kampung baru ke? Mana pula orang panggil? Ni kampung Melayu Majdi lah orang panggil. Oh ya ke orang panggil? Saya nak pergi kampung baru orang panggil. Rupa-rupa dah silap jalan orang panggil. Nak pergi kampung baru orang panggil. Tahu-tahu sampai kampung Melayu orang panggil. Tu. Tuan-tuan sekalian, bila kita tahu tempat yang kita nak pergi ni salah tuan sekalian, patut nak pergi ke kampung Melayu, tiba-tiba pergi ke kampung Tampoi, kampung Melayu dan sebagainya. Agak-agak tuan sekalian, orang akan patah balik ke orang akan duduk situ? Dia akan patah balik. Patah balik tu lah orang panggil taubat. Patah balik tu lah orang panggil taubat. Tabang yatubu tub. Tabang bermakna raja'ah, kembali orang panggil. Kita buat U-turn tu tabah lah orang panggil, tabang. Taubah maknanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita doa bagi orang yang melakukan kesilapan dosa. Apa antara doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita? Doanya ialah Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir wa anta ala kulli syai'in qadir. Ini doa Nabi yang boleh kita amalkan. Mungkin sebelum kita nak amalkan tuan-tuan sekalian, kita kena tahu makna dia dulu. Sebab itulah berdoa lain, baca doa lain. Kan? Ramai di kalangan kita yang baca doa, bukan orang sini, orang tempat lain. Ya. Tapi kalau kita berdoa, tuan-tuan, kita faham. Bukan al-hafal saja, tuan-tuan sekalian, tetapi kena al-faham sama orang panggil. Barulah doa kita tu berkualiti. Barulah doa kita ni dikabulkan, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar? Mengikut riwayatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa tersebut sebelum baginda memberi salam. Banyaklah doa-doa tuan sekalian. Ya, boleh hafal bukan tak boleh hafal. Kalau doa, kalau ya lagu Hindustan tuan-tuan sekalian, tak tahu apa pun orang panggil. Kan? Dah kita orang jauh takkan orang panggil kita nak cakap bahasa Hindustan orang panggil. Tapi oleh kerana minat Hindustan, kita boleh hafal kan? Bukan orang sini, orang Hindustan orang panggil, orang peminat Hindustan. Tuan-tuan sekalian, kalau lagu Hindustan tu pun tuan-tuan kita boleh hafal, apatah lagi doa. Doa. Doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita amalkan, dan doa tersebut dibaca oleh Nabi, diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi memberi salam. Allahumma ghfirli ma qaddamtu. Ya Allah, Engkau ampunkanlah dosaku yang telah kulakukan. Dosa yang telah kulakukan, ya Allah, Engkau ampunkanlah. Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Doa dan dosa yang kulakukan secara sembunyi. Wa ma a'lantu, dan dosa yang kulakukan secara terang-terang. Ada kadang-kadang kita buat dosa tuan-tuan sekalian, orang tak tahu kita buat senyap-senyap orang panggil. Jiran pun tak tahu. Orang dalam rumah pun tak tahu orang panggil. Senyap-senyap. Ya Allah, Kau ampunkanlah ya Allah. Tu. Wa ma asrartu, dan dosa yang kulakukan dan amalan yang kulakukan secara berlebihan. Ada amalan yang dikira dosa. Dosa ni tuan sekalian bukan saja kita mandang maksiat berdosa, kita dengar lagu yang bukan-bukan dikira berdosa, bahkan kita melakukan suatu perkara yang dibuat secara berlebihan pun dikira berdosa. Dikira dosa tuan-tuan sekalian. Contoh, bila kita ambil semayang tuan sekalian, ni untuk diri saya, untuk kita sama-sama tuan sekalian bermuhasabah. Tuan-tuan sekalian, kita ni mungkin negara kita ni banyak air orang panggil, keliling keladang semua air. Tambah pula banyak parit pula, parit tu, parit ni, parit tu, semua berair je orang panggil kan. Ni bulan 12 ni orang panggil ya tang baje. Orang Melaka kata dah lebur orang panggil. Tuan-tuan sekalian, mungkin oleh kerana negara kita ni banyak air, maka kita pun ambil semayang tuan sekalian macam badak sumbu lah orang panggil. Minta maaf lah orang panggil. Tu.
Kita ambil air semayang tuan sekalian, kalau boleh air sekolah tu kita nak habiskan kita seorang je orang panggil. Tuan-tuan sekalian, bila kita mengambil air semayang tuan sekalian, ambil secukupnya, sekadar orang panggil. Pernah seorang sahabat Nabi SAW mengambil air semayang. Lalu Rasulullah SAW memerhatikan cara dia mengambil air semayang. Dan Nabi melihat sahabatnya mengambil air semayang dengan kadar yang lebih daripada sepatutnya. Lalu Rasulullah SAW menegur, "Ma hadha sarf? Ma hadha sarf ya Sa'ad, wahai Sa'ad. Mengapakah engkau mengambil air semayang ni yang ku tengok ni, daripada engkau basuh muka, basuh tangan sampai basuh kaki, engkau basuh ya dalam keadaan mengambil air yang banyak." Lalu sahabat ni bertanya, "Afil wudu'is sarf? Adakah mengambil air semayang ya Rasulullah dikira ya berlebihan?" Nabi kata, "Ya, sekalipun kamu mengambil air semayang di tengah-tengah air yang mengalir." Tu Nabi nak ajar kepada kita bercermat, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian, kita ambil semayang kadang-kadang lebih daripada sepatutnya. Maka itu lebihan, tuan-tuan sekalian. Dikira dosa. Tu, apatah lagi kalau kita ambil semayang di masjid, di surau. Tu, basuh kereta pula orang panggil. Tu, basuh kat rumah kau orang panggil kan, duit air, ya, kena banyak bayar orang panggil. Kita basuhlah kereta kita di surau, di masjid orang panggil. Tuan-tuan sekalian, Nabi SAW ajar kepada kita, "Wa ma asraftu," dan ampunkanlah dosaku ya Allah yang ku lakukan secara berlebihan orang panggil. Amalan yang ku buat secara berlebihan. "Wa ma anta a'lamu bihi minni," dan dosa yang ku lakukan yang hanya engkau saja yang maha mengetahuinya. "Antal muqaddimu wa antal muakhir wa anta ala kulli syai'in qadir." Tuan-tuan sekalian, saya sebutkan di awal tadi masjid. Rumah Allah ni adalah tempat yang paling mulia. Di dalam masjid inilah tuan-tuan sekalian Allah Ta'ala turunkan rahmat. Di dalam masjid lah tuan-tuan sekalian Allah Ta'ala menurunkan sakinah, ketenangan. Tuan-tuan sekalian, kalau kita datang ke masjid tuan-tuan sekalian, niat untuk bersemayang berjemaah, Rasulullah SAW menyatakan orang yang berjalan, ni saya nak sebutkan, belum cerita kelebihan ilmu lagi, belum cerita tentang keistimewaan orang menuntut ilmu, belum cerita orang menyampaikan ilmu dan sebagainya. Berjalan kaki ke masjid, ke surau tuan-tuan sekalian, jalan kaki tuan-tuan sekalian, tak kiralah jalan ke naik motor ke mengayuh basikal ke dan sebagainya tuan sekalian, orang yang menuju ke masjid diberikan pahala oleh Allah Ta'ala. Tuan-tuan bersedia maklum, dalam hadis menyatakan orang yang datang ke masjid, selangkah dia langkah, selangkah tuan-tuan sekalian, selangkah dia menuju ke masjid, Allah Ta'ala akan hapuskan dosa. Kemudian langkah yang seterusnya, Allah Ta'ala akan angkat darjatnya tuan-tuan sekalian di hari akhirat kelak. Berapa langkah tuan-tuan kalau dari rumah kita ke masjid. Sebab itulah pernah sahabat Nabi, seorang sahabat meminta izin kepada Rasulullah SAW. Dia kata, "Ya Rasulullah, biarkan aku tinggal berdekatan dengan masjid." Masjid Nabi itulah. Sahabat ni, dia minta izin pada Nabi nak buat rumah tepi masjid. Nabi tak benarkan. Nabi menyatakan, menceritakan bahawa perjalanan seseorang itu, sama ada berjalan kaki ke, naik unta ke, naik kuda ke dan sebagainya, perjalanannya semuanya dikira oleh Allah Ta'ala. Tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala Maha Kaya. Dia Tuhan yang amat pemberi. Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Ghani, Al-Hamid, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tuhan kaya. Tuan-tuan sekalian, kayanya Allah Ta'ala tuan, tak ada had, tak ada sempadan. Kaya manusia tuan-tuan sekalian, walaupun dia ni manusia paling kaya di dunia tuan sekalian, tapi harta dia tuan sekalian orang boleh kira. Ada tak orang yang jenis bilioner tuan-tuan sekalian, harta dia tak dapat dikira?
Tak ada. Yang paling kaya di dunia pun tuan-tuan sekalian, setakat yang kita tahu tuan-tuan sekalian, harta dia kita tahu berapa jumlah dia. Berapa bilion, berapa trilion. Kalau kata ada trilion, berapa trilion? Orang boleh kira. Orang boleh kira harta dia. Tetapi kekayaan Allah Ta'ala tuan-tuan tidak ada had dan sempadan. Maka sebab itulah oleh kerana Allah Ta'ala Maha Kaya, yang disebut sebagai Al-Ghani. Nama Allah Ta'ala yang 99, Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mu'min Al-Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir hingga akhir. Salah satu daripada nama Allah Ta'ala ialah Al-Ghani, Tuhan yang Maha Kaya. Salah satu daripada nama Allah Ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim yang kita baca setiap kali kita bersembahyang, Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Pemurah Allah Ta'ala, sayangnya Allah Ta'ala, kata Nabi SAW, lebih sayang daripada seorang ibu terhadap anak. Itu sayang Allah Ta'ala. Nabi gambarkan kasihnya Allah kepada manusia, sayangnya Allah Ta'ala kepada makhluknya, lebih kasih daripada seorang ibu terhadap anaknya. Tuan-tuan sekalian, kita tengoklah seorang wanita yang bernama ibu, tuan-tuan sekalian, bila dia melahirkan anak, tuan-tuan sekalian, pantang anak dia menangis, tuan-tuan sekalian, dia akan cek, dia akan periksa apa sebab anak dia menangis ni. Susu dah, bedung dah. Tu sekarang tak kira bedung dah orang panggil kan. Orang dah tak kira dah bedung tak bedung orang panggil kan. Tu anak moden orang panggil. Tuan-tuan sekalian, ya, itu belum. Ya, kita lihat lagi seorang ibu, tuan-tuan, dia pantang tengok kalau ada nyamuk, tuan-tuan sekalian. Dia akan halau nyamuk. Dia tengok nyamuk tu hinggap atas kaki bayi yang baru setahun, yang baru sehari, baru sebulan, tuan sekalian. Tuan-tuan, dia tengok orang panggil, pantang dia tengok nyamuk orang panggil. Dia nampak nyamuk, tuan sekalian, dia akan bunuh nyamuk, tuan sekalian. Dia tengok nyamuk, tuan sekalian, dia kata, cerah masa depan kau nyamuk, orang panggil, dia pun nyek orang panggil. Tu sayang ibu. Tak ada ibu pun, tuan-tuan sekalian, yang tengok nyamuk dia buat aja. Dia buat diam aja. Ibu. Kalau kita lelaki mungkin ada macam tu kan. Lelaki lain sikit orang panggil kan. Tuan-tuan sekalian, kita tengok seorang ibu, seorang wanita, tuan sekalian, terhadap anak. Sayang dia pada anak, kasih dia pada terhadap anak, sehingga kan dia tak bagi langsung seekor nyamuk menggigit anaknya, tuan-tuan sekalian. Itu sayang ibu, seorang wanita yang bernama ibu, tuan-tuan, terhadap anak. Nabi SAW menyatakan Allah Ta'ala lebih sayang manusia, lebih sayang hamba dia tadi, lebih daripada sayangnya seorang wanita, seorang ibu terhadap anak. Itu sayang Allah. Tuan-tuan sekalian, kayanya Allah sehingga kan orang yang buat apa saja kebaikan, apa saja ketaatan yang dilakukan di atas dunia ni akan dibalas oleh Allah Ta'ala. Yang berjalan kaki ke masjid, dibalas oleh Allah Ta'ala. Yang naik kereta, dibalas oleh Allah Ta'ala. Yang naik motor, yang mengayuh basikal, dibalas oleh Allah Ta'ala. Kaya Allah Ta'ala, Tuhan akan bagi. Tapi tuan-tuan sekalian, pahala ni kita tak dapat lihat di dunia. Pahala ataupun ganjaran yang dijanjikan oleh Allah dan Rasul ni kita tak dapat lihat di dunia. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, orang tak berapa nak ke masjid, tuan-tuan sekalian. Tak berapa nak, terapa syok ke masjid. Sebab apa? Aku pergi masjid, apa ada orang panggil? Tu. Baik aku pergi warung, baik aku pergi kedai mamak, orang panggil. Kurang-kurang dapat makan mi pun semua sekali. Tu. Kalau aku pergi surau, orang panggil, yang dapat penceramah aja makan, orang panggil. Aku tak dapat, orang panggil. Contoh orang panggil kan. Tuan-tuan sekalian, walaupun tak dapat makan sekalipun, kita datang ke masjid. Kenapa? Nak dapat pahala. Sebab itulah Rasulullah SAW menyatakan, ad-dunya darul amal la jaza'alah wal akhiratu darul jaza' la amalalah. Rasulullah SAW menyatakan, Rasulullah bersabda, dunia ini adalah negeri untuk kita beramal. Tu.
negeri, tempat kita bercucuk tanam. Hasilnya bila? Hasil di akhirat. Tapi kena tunggulah orang panggil. Tapi ramai orang yang tewas, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian, kita yang ada di sini, tuan-tuan sekalian, semua kita orang kampung kan, bercucuk tanam. Termasuk yang bercakap, tuan-tuan, hang kebun ni. Hang kebun orang panggil. Tu. Lepas kuliah aja orang panggil subuh, orang panggil masuk kebun. Sebelum pergi maghrib berkuliah pun orang panggil, tuan-tuan sekalian, letih-letih balik sekolah pun tuan-tuan pergi kebun. Sebab apa? Sebab dah diajar begitu. Tuan-tuan sekalian, hang kebun. Tuan-tuan sekalian, walaupun kita berkebun, walaupun kita bekerja sekeras yang mungkin tuan-tuan sekalian, tetapi saya sebutkan di awal tadi, kebun yang kita usahakan, tanah yang kita usahakan, tuan-tuan sekalian, harta yang kita kumpulkan, kita akan tinggalkan. Yang kita akan bawa apa tuan-tuan sekalian? Yang kita bawa ialah amal. Sebab itulah Rasulullah SAW menyatakan, ad-dunya darul amal. Dunia adalah tempat untuk kita beramal, kita bersolat. Di sinilah orang panggil. Bila mati tuan-tuan sekalian, pernah kita tengok orang yang mati dia boleh bangun balik semayang orang panggil? Tak ada. Pernah kita tengok tuan-tuan sekalian, orang kampung kita bila mati tuan-tuan sekalian, kita bawa pergi ke kubur, talqin pun semua sekali, esok dia keluar balik orang panggil, pergi masjid surau, Allahu Akbar, jadi tu imam. Ada tak? Tak ada. Mati terus. Dunia adalah tempat untuk kita beramal. Wal akhiratu darul jaza. Akhirat adalah negeri untuk kita menerima balasan daripada Allah. La amalalah, tidak ada sebarang amalan. Tak ada lagi amalan tuan sekalian. Dunia inilah orang panggil. Sebab itulah di dunia inilah kita mengumpulkan bekalan. Sebab kita nak pergi tempat yang jauh. Jauh tuan sekalian. Tu. Saya nak datang ke tempat tuan-tuan hari ni. Saya tengok dulu. Ya. Tengok Haji Mustafa beri ya location kata orang Jawa. Tu. Wah, kata ni 1 jam orang panggil. InsyaAllah pukul 6 dan lebih sikit saya boleh keluar. Tuan-tuan sekalian. Tu. Oleh kerana kita tak biasa masuk. Inilah kali pertama saya datang ke tempat tuan-tuan ni. Tuan-tuan sekalian, saya rasa oh jauh juga orang panggil. Tapi tuan-tuan rasa tak jauh orang panggil kan. Tu. Tuan-tuan sekalian, akhirat tuan sekalian tak pernah seorang pun pergi. Ada yang pernah pergi orang panggil. Tak pernah pergi orang panggil. Tapi Nabi kata jauh. Jauh. Ini baru alam dunia ni. Yang kita duduk ni alam dunia. Selepas duduk alam dunia, kita akan pergi alam barzakh, alam kubur. Barzakhun ila yaumi yub'atsun. Yang disebut sebagai alam barzakh. Barzah ni di dinding. Perkataan barzah di dinding. Maknanya di dinding, orang yang di dalam kubur dia tak boleh dah melompat ke alam dunia. Dia tak tahu dah apa yang berlaku di dunia, dia tak tahu. Dia duduk dalam alam dia orang panggil. Tu barzakh. Barzakhun ila yaumi yub'atsun, menunggu sehinggalah hari kiamat. Hari dibangkitkan seluruh manusia, seluruh makhluk untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala yang digambarkan oleh Allah dalam surah Yasin yang kita baca setiap malam Jumaat. Wa nufikha fi suri fa idahum minal ajdasi ila rabbihim yamsilun. Dan apabila ditiup sangkakala, maka manusia yang berada di dalam alam kubur dibangkitkan seorang demi seorang, seorang demi seorang, bergerak menuju kepada mahsyar untuk menerima suratan, menerima pembalasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat sekalian, saya sebutkan tadi masjidnya adalah tempat yang mulia. Orang yang datang ke masjid tuan sekalian tidak sia-sia. Belum lagi bersembahyang, dia baru bergerak melangkah kaki ke masjid, Tuhan dah berikan pahala. Pahala apa kata Nabi? Selangkah dia langkah, selangkah tuan-tuan sekalian dia ke masjid, Allah Ta'ala ampunkan dosa. Kemudian selangkah, 2 langkah, 3 langkah yang seterusnya, Allah Ta'ala akan angkat darjatnya di hari akhirat. Tuan-tuan sekalian, belum sembahyang lagi.
Bila sampai di masjid, tuan sekalian, adab bila kita sampai di masjid di surau, kita disuruh untuk semayang sunat tahiyatul masjid. Sebelum semayang sunatul masjid, kita disuruh untuk berdoa. Tuan-tuan sekalian, daripada doa tu tuan, kita dah dapat lihat masjid yang adalah tempat di mana Allah Ta'ala menurunkan rahmat. Apa doa yang Nabi ajar kepada kita ketika masuk dalam masjid dalam surau? Allahumma ghafirli, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka, Allahumma ftahli abwa barahmatik. Masuk saja dalam masjid, kita doa, Allahumma ftahli abwa barahmatik. Masuk ke masjid, kita berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita terus berdoa, Allahumma ftahli abwa barahmatik. Ya Allah, kau bukakanlah bagiku pintu-pintu rahmatmu. Tu abwa. Abwab ni bagi anak kita yang belajar bahasa Arab, ya, dari segi tata bahasa ni, dia adalah plural, orang panggil. Plural. Kita ada singular, ada plural. Kata jamak orang panggil. Pintu-pintu rahmat orang panggil. Ni, masjid, surau, tuan-tuan sekalian. Pintu-pintu rahmat. Tuan-tuan sekalian, balik ke rumah tuan-tuan sekalian, kita berdoa lagi. Allahumma ftahli abwaba fadlik. Ya Allah, kau bukakanlah bagiku pintu-pintu rezeki. Masuk ke masjid, rahmat. Keluar dari masjid, minta supaya Allah Ta'ala buka pintu rezeki. Tu. Tuan-tuan sekalian, Rasulullah SAW menceritakan orang yang duduk di masjid. Apatah lagi, duduk bukan saja-saja. Duduk untuk belajar, duduk mendengar orang mengaji Quran. Orang mengaji Quran, kita tak mengaji Quran, tetapi kita mendengar orang mengaji Quran. Diberi rahmat oleh Allah Ta'ala. Wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dan apabila kamu mendengar Al-Quran dibacakan, kata Allah Ta'ala, hendaklah kamu diam dan kamu dengar, kata Allah Ta'ala, la'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan sekalian, Rasulullah SAW menceritakan tentang kelebihan orang yang duduk dalam majlis ilmu. Oleh kerana masa, tuan-tuan sekalian, begitu, ya, apa kita istilahkan, mencemburui kita. Tuan-tuan sekalian, saya bawa satu hadis Nabi SAW menceritakan tentang kelebihan orang yang menuntut ilmu. Sebab ilmu ni, tuan sekalian, adalah miftahul ilm. Ilmu ni adalah kunci kepada membaca, orang panggil membaca. Membaca adalah kunci kepada ilmu pengetahuan. Sebab itulah ayat yang saya bacakan di awal tadi, Allah Ta'ala menceritakan tentang pembacaan, tentang ilmu. Wahyu yang pertama yang diturun kepada Nabi SAW, belum lagi mencerita tentang jihad, belum lagi menceritakan tentang kelebihan puasa bulan Ramadan dan sebagainya. Tetapi ayat yang pertama, wahyu yang pertama yang diturunkan kepada Nabi SAW ialah ayat yang menceritakan tentang ilmu, kan? Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat yang saya baca sebagai muqaddimah kuliah kita pada malam ni. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Allah Ta'ala menceritakan tentang kelebihan ilmu. Tuan-tuan sekalian, Rasulullah SAW menceritakan tentang kelebihan orang yang belajar ilmu. Apatah lagi belajar di dalam masjid, ni surau ke madrasah ke, ikutlah tuan-tuan sekalian apa istilah yang kita nak sebut. Rasulullah SAW menyebut, bersabda, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyat alaihimur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa haffathumul malaikah
wa dzakarahumullahu fi man 'indah. 4 kelebihan yang akan diperoleh bagi orang-orang yang menuntut ilmu, apatah lagi di dalam masjid, surau, madrasah, tak kiralah apa musalla sekalipun istilah yang kita nak sebut, tetapi dalam rumah Allah. Rasulullah SAW menyebut tidak berkumpul satu kaum, tidak berkumpul seseorang itu di dalam rumah-rumah Allah. Dia berkumpul di rumah Allah tujuan apa? Tuan-tuan sekalian, banyaklah tujuan. Ada orang duduk kat masjid tuan, sementara nak tunggu isyak, orang panggil dia duduk berbual, orang panggil duduk, orang panggil tapi berbual. Tuan-tuan sekalian. Ya. Tetapi yang duduk ni, kata Nabi, dia duduk bukan saja-saja. Dia duduknya ialah yatluna kitaballah. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah. Mereka duduk dalam masjid ni, kata Nabi, tujuannya ialah untuk membaca ayat-ayat Allah, membaca Al-Quran. Al-Quran seperti mana kita sedia maklum, dia adalah kitab petunjuk, kitab hidayah. Al-Quran bukan kitab yang hanya untuk kita baca dapat berkat aja, orang panggil. Tu bukan hanya kita baca untuk dapat pahala. Pahala berkat tu tuan-tuan dia datang kendian. Tu. Tetapi tujuan Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran kepada manusia ialah hudan. Zalikal kitabu la raiba fi hudan. Apa makna hudan? Petunjuk. Bulan 3 tuan-tuan sekalian, tahun depan kita akan menghadap puasa. InsyaAllah panjang umur, murah rezeki tuan-tuan sekalian. Kita akan bertemu dengan Ramadan. Allah Ta'ala menceritakan tujuan Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran pada bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran hudan. Nampak? Hudan. Hudan. Ditunjulkan hudan. Sebagaimana surah Al-Baqarah dimulakan dengan zalikal kitabu la raiba fi. Sesungguhnya Al-Quran itu adalah kitab yang tidak ada syak lagi. Quran tak ada. Bukan kitab yang boleh kita ragu-ragu. Kata ragu orang panggil. Boleh tak kita ragu dengan Al-Quran? Tak boleh. Baik hukum, baik ayat, baik surah, tak boleh kita ragu. Kalau kita ragu, jangan kata kita ragu satu surah, satu huruf. Kalau kita ragu tuan-tuan sekalian, keluar kita daripada Islam. Ataupun kita menambah ayat, ataupun kita menambah huruf dengan sengaja, hukumnya haram, berdosa. Tuan-tuan sekalian, Al-Quran Al-Karim adalah kitab hidayat, kitab petunjuk, sebagaimana yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan sekalian, Nabi SAW menyatakan tidaklah berkumpul satu kaum dalam rumah-rumah Allah, mereka membaca kitab-kitab Allah, bukan setakat mereka baca saja, wa yatadarasunahu bainahum, dan mereka bertadarus. Tuan-tuan sekalian, saya tahulah di sini tuan-tuan, tapi kadang-kadang ada setengah qaria, ada setengah orang bila dia buat program tadarus, tuan-tuan, hanya tadarus saja orang panggil. Tadarus saja orang panggil. Al-fahamnya tidak orang panggil. Tu. Dia boleh betulkan huruf, dia boleh belajar tajwid. Tu dah bagus tuan sekalian. Tetapi apa kata kalau sekiranya kita tambah satu lagi, iaitu kita mempelajari tentang makna dan isi kandungan yang ada dalam Al-Quran yang kita baca. Itu adalah terbaik. Tu. Jadi Nabi SAW menyatakan tidaklah berkumpul satu kaum itu dalam rumah-rumah Allah. Tujuannya ialah untuk membaca Al-Quran, membaca ayat-ayat Al-Quran, dan mereka mempelajari, mengkaji, memahami. Tu. Memerhatikan apa tujuan ayat ini, apa kehendak ayat ini, apa kehendak hukum ni, apa tujuan. Dipelajari tuan-tuan sekalian. Illa nazalat alaihimus sakinah. Yang pertama sekali, orang yang duduk dalam keadaan mempelajari ayat-ayat Allah, mendalami makna ayat-ayat Allah di dalam masjid, yang pertama sekali kelebihannya, illa nazalat alaihimus sakinah, melainkan Allah Ta'ala turunkan ketenangan. Ni. Tuhan turunkan ketenangan.
Tuan-tuan sekalian, zaman kita tuan-tuan sekalian, zaman orang tang sibuk aja kan. Sibuk. Tu sampai tak ada masa. Sampai orang panggil jiran tetangga macam mana berlaku, macam mana kita sibuk orang panggil kan. Itu yang jenis sibuk. Yang bekerja pula orang panggil dengan tekanan di tempat kerja. Sampaikan baru-baru ni tuan-tuan sekalian, seorang doktor perempuan ni, seorang doktor perempuan oleh kerana tekanan kerja, bebanan kerja yang melampau. Ni doktor. Tu, doktor orang panggil. Nak belajar doktor tuan-tuan, nak dapat habis doktor ni tuan-tuan sekalian, kurang-kurang 5-6 tahun. Tu baru jadi doktor. Tuan-tuan sekalian, seorang doktor perempuan, ayah dia sendiri beritahu pagi sebelum kejadian. Tuan-tuan sekalian, ayah dia beritahu, dia tengok anak perempuan dia tadi lepas sembahyang subuh, sempat sembahyang sunat duha tu. Tu, dia tengok anak perempuan ni tadi sembahyang sunat duha. Lepas sembahyang sunat duha, dia terus menghadap laptop. Tu, ayah ni bila tengok anak ni buat kerja menghadap laptop, dan kebetulan hari tu dia tak pergi ke hospital, mungkin dia cuti dan sebagainya, tuan-tuan sekalian, tapi dia melihat anak dia dalam keadaan sedih, muram. Tuan-tuan sekalian, ayah dia cerita, dia keluar dari rumah, pergi beli sarapan. Balik tuan-tuan sekalian, dia tengok bilik anak perempuan ni tadi, yang doktor ni tadi, yang tak pergi ke hospital ni tadi, mungkin cuti dan sebagainya. Dia tengok pintu bilik tertutup. Tuan-tuan sekalian, dia ketuk beberapa kali, dia panggil, tak ada siapa pun yang menyaut. Akhirnya tuan sekalian, ambil keputusan, dia pecahkan pintu. Alangkah terperanjatnya apabila dia melihat anak yang dia tengok sebelum dia pergi ke kedai beli sarapan tadi, semayang subuh, semayang sunat duha dan sebagainya. Rupa-rupanya tuan, dia telah bunuh diri. Tu, bunuh diri. Ni saya bukan nak kata siapa, ni sebagai ibrah tuan sekalian. Bunuh diri, gantung. Dan yang lebih menyedihkan tuan sekalian, apa yang kita baca tuan-tuan sekalian dan diberitahu oleh pihak polis tuan-tuan sekalian, penyiasatan, ada kesan kelar pada tuan sekalian, pada tangan dia. Mungkin dia nak bunuh diri lah masa tu, tapi mungkin tak berjaya. Maka dia ambil satu lagi keputusan yang drastik, gantung diri. Tuan-tuan sekalian, yang gantung diri ke, yang terjun bangunan ni tuan-tuan sekalian, kan? Kalau kita baca surat khabar dan sebagainya, tuan, orang terjun bangunan, orang bunuh diri, orang tembak, tembak kepala sendiri tuan-tuan sekalian. Apa punca orang panggil? Apa sebab? Antara sebabnya tekanan. Tekanan hidup. Tu, tekanan hidup. Tekanan hidup. Dulu nak beli beras orang panggil, bolehlah beli beras sampai 20. Sampai sekarang 30 lebih orang panggil kan. Anak ramai. Tu, tekanan tak tuan-tuan sekalian? Ialah tekanan. Kalau orang banyak duit tuan, tak ada tekanan pun tuan-tuan sekalian. Tapi kita orang kampung tuan sekalian. Tu. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi SAW menyatakan orang yang duduk dalam rumah Allah, dia membaca ayat Al-Quran, dia mengkaji Al-Quran, maka salah satu daripada kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada mereka, yang pertama sekali, illa nazalat alaihimus sakinah, Allah Ta'ala akan turunkan ketenangan. Tekanan. Allah Ta'ala akan turunkan sakinah, Allah Ta'ala akan turunkan ketenangan, bukan tekanan. Allah Ta'ala akan turunkan ketenangan. Tuan-tuan sekalian, tidak ada ketenangan yang sebenar tuan sekalian kalau kita tidak kembali kepada agama. Sebab itulah kita orang Islam ni nakkan ketenangan tuan sekalian. Salah satu daripadanya, dan itulah ketenangan yang hakiki, iaitu dengan kita mengingati Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman, kata Allah, yang mana hati mereka itu tenang dengan mengingati Allah. Ala bizikrillah, ingatlah kata Allah, dengan kamu mengingati Allah itu tatmainnul qulub, menyebabkan hati kamu boleh tenang. Siapa cerita ni?
Bukan saya. Bukan menteri. Bukan Perdana Menteri yang cakap ni. Allah Ta'ala, Tuhan yang mencipta manusia. Dia menyatakan orang yang ingat Allah, yang sentiasa zikrullah, mereka lah golongan yang sentiasa hidup dalam keadaan tenang. Tuan-tuan sekalian, Rasulullah SAW ketika nak bersembahyang, sebelum azan berkumandang, kita tahu zaman Nabi ada seorang muazzin, juru azan Nabi yang Nabi lantik dia untuk melaungkan azan. Seorang sahabat yang asalnya dia ni seorang hamba, tetapi Allah Ta'ala muliakan dia. Sahabat yang bernama Bilal bin Rabah. Tuan-tuan sekalian, diceritakan, diriwayatkan sebelum Bilal bin Rabah melaungkan azan, Rasulullah SAW akan memberitahu kepada Bilal, "Arihna ya Bilal." Tengok. Sebelum Bilal bin Rabah ni melaungkan azan, setiap kali sebelum dia melaungkan azan, Nabi akan beritahu kepada Bilal, "Arihna ya Bilal, arihna ya Bilal." Apa makna arihna? Arihna, rehat-rehatkan kami wahai Bilal. Rehatkan kami wahai Bilal. Kenapa? Kerana sembahyang ni adalah salah satu daripada cara untuk kita merehatkan tubuh kita. Tapi orang tak nampak. Kita yang jauh dengan Allah Ta'ala kan, kita kalau sembahyang, tuan sekalian, tak kita tak orang panggilkan kalau boleh nak cepat habis. Kalau boleh nak cepat habis orang panggil. Cukup yang wajib aja orang panggil. Kalau subhanallah tu, subhanarabbil azim, cukup sekali je orang panggil. Kalau tak, diam aja orang panggil. Sebab apa? Kita sembahyang cara kita, tuan-tuan sekalian. Sebab itulah kita dapat ketenangan. Sebab itulah lagi kita sembahyang, lagi berserabut. Lagi kita sembahyang, lagi kita rasa dunia ni macam sempit bagi kita. Sedangkan Rasulullah SAW memberitahu kepada kita sebagai umat bahawa salah satu daripada cara untuk kita mendapat ketenangan, dan inilah saya sebutkan tadi, ketenangan yang hakiki, iaitu dengan cara kita bersembahyang. Sebab itulah para sahabat bila mereka bersembahyang, tuan sekalian, mereka boleh tarik rahmat Allah. Mereka boleh tarik rahmat Allah. Mereka boleh mendapat nusrah daripada Allah Ta'ala. Ketika seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah menceritakan peristiwa beliau dan para tentera Islam yang ketika itu nak membuka negara Oman. Negara Oman, bukan Koman, Oman. Tuan-tuan sekalian, seorang sahabat yang bernama, laqab gelarannya Al-Khazraji begitu, dia dilantik untuk menjadi komandan perang. Tiba di tepi laut, tuan-tuan sekalian, di hujung sebelah sana, tuan-tuan sekalian, adalah negara Oman. Tuan-tuan sekalian, sahabat ni turun dari kuda dia. Bila dia turun, tuan sekalian, dia terus bersembahyang. Terus bersembahyang. Sudah dia bersembahyang, lalu dia memerintahkan kepada tentera Islam, "Anjizu, marilah kamu ke depan." Para sahabat, tuan, termasuk Abu Hurairah. Biasa dengar Abu Hurairah kan? Abu Hurairah yang meriwayatkan hadis ini menyatakan, apabila aku mendengar arahan daripada komandan ini untuk terus pada ke depan, maka kami tidak ragu-ragu lagi. Tak ada kata, kami nak ke depan macam mana? Kapal tak ada, sampan tak ada, perahu tak ada. Tapi ini arahan. Lalu Abu Hurairah menyatakan, kami tentera Islam terus pada ke depan. Depan tu air. Maka ketika itulah Allah Ta'ala tunjukkan karamah. Apa karamahnya, kata Abu Hurairah? Kuda yang kami naiki ni berjalan atas air laut. Tu. Dan salah satu daripada doa sahabat ni tadi, antara doa dia apa? Ni tuan-tuan boleh hafal dan boleh amalkan. Dia doa, Ya Arhamar Rahimin. Ini doa dia. Ya Arhamar Rahimin, Ya Ahad, Ya Samad, Ya Dzal Jalali wal Ikram, La ilaha illa anta, Ya Rabbana. Ini doa dia. Ini doa berkat ni, doa sahabat orang panggil. Sehingga kan Allah Ta'ala tunjukkan keberkatan doa ni tadi. Tentera Islam berjalan atas air laut. Ya Arhamar Rahimin, wahai Tuhan yang memiliki
kasih sayang. Ya Arhamar Rahimin. Ya Ahad, wahai Tuhan yang Esa. Ya Samad, wahai Tuhan yang mana segala sesuatu bertumpu kepadanya. Ya Dzal Jalali wal Ikram, wahai Tuhan yang memiliki kemuliaan dan keagungan. Ya Rabbana, wahai Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Tuan-tuan sekalian, lalu terus dia perintahkan tentera Islam, termasuklah perawi hadis yang menceritakan peristiwa tersebut, menyatakan kami berjalan atas air. Kuda yang kami tunggang ni jalan atas air laut. Sampai di negara Oman, ni berjalan atas laut ni, air laut ni. Sampai di negara Oman di sebelah sana, kata Abu Hurairah, aku turun daripada kuda yang aku tunggang. Aku turun. Aku nak cek, orang panggil. Ya, kaki kuda aku ni basah ke tidak, orang panggil. Kata Abu Hurairah, demi Allah, tidak ada sehelai bulu kuda pun yang basah, orang panggil. Tengok. Jalan atas air. Tarik rahmat Allah. Cara mana? Sembahyang. Tu tuan-tuan sekalian. Mungkin satu hari lagi tuan ni kita akan ceritakan tentang bab sembahyang, orang panggil. Tapi tak payah panggil saya lah. Payah panggil kiai-kiai yang lain, orang panggil kan. Tapi nak cerita tuan, sembahyang boleh menarik. Tu. Jadi ketenangan tuan-tuan sekalian yang hakiki apabila kita mengingati Allah. Yang pertama, illa nazalat alaihimus sakinah, orang yang duduk dalam rumah Allah baca ayat Al-Quran, kemudian mengambil makna, mengambil peduli, mengambil faedah daripada ayat ataupun kandungan yang ada dalam ayat Quran tadi, maka Allah Ta'ala akan turunkan ke atasnya sakinah, ketenangan. Yang keduanya, wa ghasyiyat alaihimur rahmah, Allah Ta'ala akan melitupi mereka dengan rahmat. Wa hafathumul malaikah, dan para malaikat akan melitupi orang yang duduk dalam majlis tersebut. Dan yang keempatnya, orang yang duduk dalam majlis ilmu, kata Rasulullah SAW, wa dzakarahumullahu fi man indah, Allah Ta'ala menyebut mereka, nama orang yang duduk dalam majlis tersebut, di kalangan ataupun di hadapan para malaikatnya. Tuan-tuan sekalian, berbahagialah tuan-tuan sekalian, beruntunglah kalau kita yang duduk dalam surau pada malam ni, nama kita disebut oleh Allah Ta'ala di hadapan para malaikat. Tuan-tuan sekalian, kalau nama kita tuan-tuan sekalian disebut depan ketua menteri ke, ataupun negeri yang beraja, tuan-tuan, negeri beraja orang panggil kan, ada sultan orang panggil kan, tu depan sultan, katakanlah sultan yang ada tuan-tuan sekalian, dia nampak tuan-tuan kata, Mat, orang panggil, mari duduk sebelah aku, orang panggil sekali. Tu tak bangga kita tuan-tuan sekalian? Bangga. Balik rumah orang panggil sampai isteri pun lain macam aja. Abang apa bang, orang panggil turun-turun kereta, senyum semacam aja orang panggil. Rupa-rupa tuan-tuan sekalian, kita dipanggil oleh raja tadi, duduk makan bersama orang panggil. Tak aku suka tuan-tuan sekalian? Suka. Apatah lagi Allah Ta'ala menyebut nama orang yang duduk dalam majlis ilmu, duduk dalam rahmat Allah Ta'ala di hadapan pada malaikatnya. Tuan-tuan sekalian, orang yang beribadat pada waktu malam, jadi suruh untuk bertahajud kan. Dalam hadis Qudsi, apabila seseorang hamba itu bangun pada waktu malam, Allah Ta'ala berfirman kepada hamba-hambanya, berfirman kepada malaikat-malaikat bayan langit, lihatlah hambaku. Tengok. Lihat hambaku. Disebut nama orang yang beribadat. Lihatlah, wahai malaikat, hamba-hambaku, orang panggil. Malaikat tak payah cerita. Malaikat memang kaki ibadat pada Allah Ta'ala. Ni manusia. Kenapa Allah Ta'ala berbangga orang tahajud? Sebab manusia tuan sekalian, Tuhan berikan kepada dia nafsu kan. Tu, niat kata malam ni pukul 4 aku nak bangun, orang panggil. Tapi datang nafsu, nantilah dulu, orang panggil. Subuh lambat lagi, pukul 5 lebih, orang panggil. Tu, tuan-tuan sekalian, nafsu. Tapi walaupun begitu, kita lawan orang panggil nafsu. Maka sebab itulah Allah Ta'ala berbangga melihat hamba-hambanya yang bangun berdiri pada waktu malam. Lalu Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya saksikanlah aku telah mengampunkan dosa mereka. Tengok kelebihan. Jadi tuan-tuan sekalian, saya tak perlulah mengomel panjang orang panggil kan. Tuan-tuan pun sudah maklum semua kiai-kiai belaka ni semua sekali. Mudah-mudahan apa yang saya
sampaikan tadi, kita dapat sama-sama beramal, saya sendiri dan tuan-tuan kita dapat sama-sama beramal kerana Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan ya kehadiran kita ke masjid pada malam ini mudah-mudahan beroleh ilmu yang bermanfaat, diberikan ketenangan dalam kehidupan kita sehinggalah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima pahala dan menerima segala amalan yang kita lakukan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Anta Allahul wahidul ahad al-ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya ghafur ya rauf ya halim ya karim ya rabbal alamin. Pada saat waktu yang barakah ini ya Allah, kami mendadah tangan kepadamu ya Allah agar Kau ampunkanlah dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami. Berilah rahmat-Mu ya Allah kepada kedua ibu bapa kami, sebagaimana mereka berdua telah mendidik dan mengasuh kami sejak kecil ya Rabbal Alamin. Ampunilah ya Allah dosa kami ya Allah, tutupkanlah segala kesilapan dan kesalahan kami ya Allah. Permudahkanlah ya Allah segala niat dan segala urusan hidup kami di dunia dan di akhirat nanti ya Rabbal Alamin. Allahumma ya Allah ya Razzaq, Kaulah Tuhan yang memberi rezeki. Ya Ghani ya Hamid, Kaulah Tuhan maha kaya lagi maha terpuji. Ya Arhamar Rahimin, kami mendadah tangan kepadamu ya Allah agar Kau luaskanlah rezeki dan nikmat yang Kau berikan kepada kami dan keluarga kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, luaskanlah segala rezeki dan nikmat yang Kau berikan kepada kami ya Allah. Ya Allah, Kau berilah kepada kami nikmat, keluasan ya keluasan nikmat dan rezeki yang Kau berikan kepada kami ya Allah. Jadikanlah kami sebahagian daripada hamba-hamba-Mu yang sentiasa mensyukuri nikmat-Mu ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'alna syakura, jadikanlah kami ya Allah sebahagian daripada hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur kepada-Mu. Wa ja'alna sabura, jadikanlah ya Allah kesabaran ada dalam hati kami ya Allah. Wa ja'alna min ibadika salihin, dan jadikanlah kami sebahagian daripada hamba-hamba-Mu yang sentiasa taat dan patuh kepada perintah-Mu ya Rabbal Alamin. Allahumma Rabbana hab lana min azwajina, wahai Tuhan kami, jadikanlah isteri-isteri kami, wa dzurriyyatina, dan jadikanlah zuriat keturunan kami, qurrata a'yun, sejuk mata memandang, waj'alna lil muttaqina imama, dan Kau jadikanlah kami sebahagian daripada pemimpin orang-orang yang bertakwa. Rabbana atina min ladunka rahmah wabhayyi' lana min amrina rasyada. Rabbi ja'alna muqimas shalah, wahai Tuhan kami, jadikanlah kami sebahagian daripada hamba-hamba-Mu yang sentiasa mendirikan sembahyang. Wa min dzurriyyatina, dan jadikanlah zuriat keturunan kami mereka yang suka mendirikan sembahyang. Rabbana wa taqabbal du'a, wahai Tuhan terimalah doa kami. Rabbana atina min ladunka rahmah wabhayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma ansuril Islam wa a'izzal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Palestin. Allahumma ansurhum wa la tansur 'alaihim. Allahumma ansurhum wa la tansur 'alaihim. Allahumma ansurhum, bantulah mereka ya Allah. Wa la tansur 'alaihim, dan jangan kalahkan mereka ya Rabbal Alamin. Allahumma Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulik, wahai Tuhan kami, Kau berilah kepada kami dan kepada mereka ya Allah yang sedang berjuang di Palestin kemenangan dan bantuan ya Allah, sebagaimana yang telah Kau janjikan kepada para rasul-Mu. Wala tukhzina yaumal qiyamah, dan jangan Kau kecewakan kami ya Allah pada hari kiamat nanti. Innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina min ladunka rahmah wabhayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah